dalam dalam ni, dalam ni. Dia kena tengok yang dalam tu. Dia bukan yang tujuh. Ha. Dia kena dalam. Berapa? Hitam jauh apa? 300. 380. 380. Ya, anak tak jual lagi. Sabar, jual anak. Kau nak jual tu. Anak, siut. Itulah nilai anak awak. Okay, pusing sekali lagi. Dapat hitam juga. 300. 400. Apa aku finally? Alright. Okay, sekarang anak eh? Anak. Okay, anak saya baca eh. Anak yang pet lah. Okay, dulu. Collect 100k for each action. Okay, ni nantilah ni ke kemudian. Okay, collect 100k for each pet you have. Max, ni dapat ada satu pet. Dua lah kira. Okay, so, ambil kita punya lain. Dua lah kira. B ada dua anak. Sini, sini. Masuk. Bagi pet, dua, pet, dua pet, pet. Bagi pet dulu. Pet berapa? Satu pet berapa? 100. 100, so ambil 200 dulu. Okay, as. Mana satu awak pet, orange. Eh, kuning. Okay, ambil. Ambil ni. Semua ambil kereta masing-masing. Semua ambil kereta. Semua dah. Sebab sini. Dah keluarkan pet belum? Dah. Okay, bagi kat A 100. Dah. Dah, okay, dah bagi. Bagi saya 100. Tak keluarkan lagi pun pet. Okay, ambil pet saya. Audit ni. Tak tahu, audit ni. Dah keluarkan pet dah? Okay, dah. Okay, nah. Bagi dekat dia. Okay, so pet dah habis. Sekarang, baby. Satu baby, 50k. Ada tiga baby, 150. So bagi saya suami baby, tak kira lah. Baby pun lelaki loh. Suami tak kira. Satu baby berapa? Satu 50 baby 50. Satu setengah. Bagi B dulu, jap. Sebab bank eh. Okay, B. Okay, lepas tu Az. Ayah dia tiga baby 150. Aku tak tengah, tak tengah, tak tengah. Tak sini, tak sini. Tak letak je, tak letak je. Fendi berapa baby? Saya ada seorang je baby. Banyak baby. Ya. Keluarkan. Baby, baby, baby. Ilya berapa? 5 baby. 250. Papa 5 baby dia. Nah. Alamak, macam. Tinggal ada kiri ni. Comel. So cute. Bali. Kerja. Kerja dulu lah. Kerja tak kira. Tak ada. Pet, pet, pet dulu, pet dulu. Siapa ada loan kena bayar loan dulu? Tak ada. Pet dulu lah. Pet, pet. Alila bebas loan. Tak pet dulu. Pet eh. 100, 100, dia 2. So, 200 ribu. Mana ada aku ambil pet tadi? Okay, tak dapat. Pet, pet. Alila berapa? 100k. Satu pet eh. Satu je. Okay. Pet ni? Saya ada 100, saya ada 100 saja. Apa lagi yang boleh jual? Pet. Oh, tak ni action. Apa lagi boleh gadai? Semua ni lah 1 ribu. So, action S1. Okay, so sekarang tak payahlah ambil 100k. Just kira kat sini berapa keping kita ada. Sini kita duit. Faham tak? Satu kat ni 100k. Semua sama je harga dia. So, tak payahlah ambil 100k. So, just kita kira tambah je. Sini dengan kad kat tangan. So, take out your calculator. Yang ni, kereta tak kereta gaji. Gaji tak, kerja tak kira. Kerja tak kira. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Berapa kat tu? 5 ribu. 5 bagi saya 500k. 5. 1 juta, 2 juta, 3 juta. 2 juta.
3 juta 380. Cari 3 juta 380. 2 juta awak 1, 2, 3 juta 900. Kalah. Ni apa? 4 juta kan kalau 4 juta? Sebab saya tolak K lah kan, ni tak ada K. Dia tahu, berapa 4 juta? 4.50. Dia menang eh, 4 juta tak, lagi. Tak, lagi lagi. Dia tak kira lagi, lalu, lalu 3 juta 500 ribu. You lah menang. Akik kayo. Freddy berapa? Saya 3 juta 380. Okay, main lain tak? Main lain tak? Okay. Okay, sama-sama kali duit tu.